Toyota Camry 经典的安克旗轿座。等等，这是什么？Dari segi reka bentuk dia lebih nampak sporty, elegan dan nampak tidak kepada ke arah kereta orang tua. Performance dia jauh lebih baik bagi saya, handling terutamanya. 大马 Toyota Camry 正式改款，造型更年轻有活力，同时也将全新的 2.0 升引擎、六速自排变速器列为了标准配备。另外，本地组装的 Camry Hybrid 因为获得免税的优势，售价更低，性能更强，成为这次改款的主打车款。The Hybrid is quite value for money, okay? Because it's provide power and also good, very good, fuel efficiency. I think it's a good move from BMW. Dia punya powertrain dia memang cukup. Maksudnya, kalau dibandingkan dengan kompetitor yang lain, prestasi dia lebih mengagumkan, lebih.Kecutan dia lebih bagus. Apa yang saya katakan, dia berkuasa. 新款 Camry 共分成 2.01, 2.0G 和 2.5 Hybrid 三个版本，售价从14万9900令吉起。是不是真的这么好？可能你必须自己试了才知道了。